Okay, kita sambung balik. So, cutting production and update cost. Kalau zaman dulu kita kena hire pekerja semua kan, ada orang sebagai IT designer, lepas tu ada content developer dan sebagainya. So, sekarang kita tak perlulah nak hire dan tak perlu nak bayar pun. Orang secara volunteernya akan masukkan info dalam tu. Ha, secara tanpa disuruh. Okay? Ha, orang zaman sekarang memang gila social media macam tu lah. Dia tanpa disuruh pun dia akan change, update dan sebagainya. Tu yang pasal rendang crispy tu kalau you tahulah. Okay. Ha, nampak tak? While training a competent programmer can take months or even years, training a data entry person can be done in 30 to 60 minutes. Sangat senang. Okay, lebih efficient, of course. Lebih mudah, lebih cepat. And improve stability. Nampak? A programmer who has to update a website from static templates must be very organized to keep track of all the source files. Zaman sekarang dah tak ada dah static-static ni. Semua orang boleh access, semua orang boleh update. It's very stable and easy lah. Okay. Okay, integration. Kita ada forward and backward integration. So, I nak tunjuk contoh yang ni je lah. Antara forward ke depan dan backward ke belakang balik. Okay, the first one is kita ambil contoh beli barang elektrik dekat Seng Heng lah, for example lah. Okay, so dia bila dia dah beli, dia akan masuk dalam seal system. Lepas tu, order entry system. Dekat Shopee pun boleh. Kita guna contoh Shopee pun boleh. Sebab you guna Shopee kan? Okay, so bila dah masuk seal system, ada order entry system, order bila, pelbagai kedai mana, pukul berapa, tarikh bila. So, order fulfillment system ni ialah bila you dah receive order. Macam Shopee. Ataupun Seng Heng tu dia hantar barang seperti ais ke TV ke kat rumah. Dan last kali kita akan dapat billing system. Okay, ini yang biasalah yang forward, yang ke depan. Okay, so bila masa backward integration ni berlaku? Backward ni ialah apabila ada nak claim refund ke, nak ada masalah ke, tak terima barang ke apa ke kan. Macam kat Shopee kan. So kita biasanya dia akan minta bill dulu. Dia nak tengok invoice. So invoice ialah dia boleh track balik lah ke belakang, backwards. Order fulfillment system, dia beli bila, dia beli barang apa, kedai mana, pukul berapa, siapa jual, salesman siapa dan sebagainya. Semua-semualah. Okay. So, itu ialah backward integration. Okay, so antara ini semua ni ialah central repository ni ialah data warehouse. Antara banyak-banyak database, dia duduk under one roof, dia panggil data warehouse. Kita akan masuk data warehouse. Inilah dia. Data warehouse ni ialah a logical collection of information gathered from many different operational databases that support business analysis activities and decision making tasks. Nampak tak? Collection yang gathered from many operational database. Dia collect banyak-banyak database macam tadi tu. Support business analysis dan juga decision making. Itu keyword dia. Ya? So ada ETL. Extraction, transformation and loading, ETL. So, you all belajar economics, ENT, finance, semua kan? So, bila you buat business, biasanya dia bukan hanya bergantung pada internal database ataupun internal punya staff tau. Internal ni benda yang kita boleh kawal. Okay, for example, marketing, sales, inventory, billing. Ini semua yang dalam within our control lah. Dalam within our hands. Kita boleh set kita nak jual berapa, kita nak marketing macam mana, kita nak simpan inventory banyak mana dan billing macam mana. Okay, tapi external ni pula apa? External ni ialah benda yang kita tak boleh control, benda luaran yang di luar our control. For example, competitor. Kita boleh control tak competitor? Tak boleh kan? Nah, contoh kita buka kedai gerai burger depan rumah hari ni. Lepas tu tiba-tiba esok tengok jiran lain yang sebaris tu, tiga orang lagi. Tiba-tiba jual burger juga depan rumah. Boleh kontrol tak? Boleh nak marah tak? Tak boleh lah kan? Takkan nak santau pula orang. Na'udzubillah. Jangan. Okay, next ialah industry information. Turun naik minyak macam sekarang. Minyak tengah turun teruk kan sebab COVID-19. So, kita tak boleh kontrol juga. Mailing list. Berapa banyak kita ada customer, existing customer kita. Tak boleh nak kontrol juga. Takkan nak curi list orang. That's very unethical lah.
dan stock market, turun naik foreign exchange ke, apa-apalah, saham ke semualah. Semua ni tak boleh control. So, untuk menjalankan bisnes, kita perlu ambil info dari kedua-dua internal and external databases ni. Kita extract dan kita transform dan kita loadkan ke data mart baru. Nampak? Marketing data mart, inventory data mart and exploring and mining. For example, marketing data mart. Sebelum ni kita marketing ikut suka hati kita, sensor orang kita je. Tapi, bila kita campur dengan competitor information, kita akan kena mengiklankan atau mempromotkan produk kita dengan competitor punya info. For example, burger tadi. Kita dah buka burger depan rumah. Lepas tu esok ada 3 orang lagi jiran jual benda yang sama. So, kita kena find out competitor kita jual berapa ringgit. Burger apa yang dia jual. So, itu akan mempengaruhi cara marketing kita. So, kita kena extra sikit lah effort. Kalau dia jual burger biasa je, kita jual burger special. Ataupun kita letak apple slices. Saya pernah makan burger yang ada green apple slices kat dalam dia. Sangat sedap. It's very nice. Cubalah buat kat rumah. Okay, so marketing ni dah jadi bergantung pada dua. Internal and external database. So that is ETL. Okay, data base ni yang tadi dua. Ada column and row sahaja. 2D. Kalau data warehouse pula, dia lagi besar, okay? So kita boleh tengok kat sini, dia berbentuk cube. Ada 3 dimensional. It's 3D, okay? So kita boleh tengok kat sini. Kita ambil contoh 7E. Kita dah discuss 7E banyak kali kan. So 7E dia ada banyak store. Kat Dungun je ada 10 yang kita kira hari tu. Store 1 until store 10 for example. Itu baru Dungun . Lepas tu ada macam-macam produk yang dijual dalam kedai dia. Produk A sampai produk Z, I think. Lebih, I think. And then, kita juga ada promotion yang dapat teddy bear lah. Yang dapat stamp lah, yang dapat stiker lah. Yang buy one, free one lah dan sebagainya. Okay, so bila kita nak potong-potong ni, dia panggil slice and dice. Okay, so slice and dice ni ada dalam chapter 9, I think. Chapter 8 or 9. So, kita potong cube ni untuk kita dapatkan slice, dice, untuk dapatkan info apa yang kita nak sahaja. For example, untuk produk B, store 2, promo 2, for example. So, kita boleh fokus lah. Yang dekat Bandar Dungun tu, yang dekat Port Enteng tu, punya 7E, dia jual produk B, Maggi contohnya, dengan promotion buy one, free one. Okay, so kita boleh nampak kat situ. Itu ialah cube and slice and dice dalam data warehouse. Okay, next is cleansing or scrubbing. Okay, cleansing or scrubbing ni biasa kita sinonim dengan muka kan. So bukan muka awak je yang nak cleansing or scrubbing, nak cuci ni. Kita kena juga cuci data which out of fixes, any inconsistencies, incorrect or incomplete information. Okay, the final part of the chapter is business intelligence. Information that people use to support their decision making efforts. The first one is of course technology. Banyak teknologi zaman sekarang kan. Computer, database, system, data warehouse, online, macam kita online learning semua ni lah. Okay, segala teknologi tu. Lepas tu yang keduanya people. So bila dah ada segala teknologi dia, sistem bagai tu semua, kenalah ada orang yang menggunakannya, which is people. Kita lah yang menggunakan ni. Segala you future bagai ni . Okay. And last sekali culture. Bila ada sistem atau teknologi, bila ada orang, tapi orang tak nak guna, macam mana? Jadi tak? Business intelligence. Tak jadi kan? So macam mana nak mengubah culture? Okay, saya bagi contoh culture. Culture ni budaya. Budayanya ialah di Malaysia ni lah yang saya nampak ni. Bila orang tu macam dah nak pencin ke kan, lagi setahun, dua, dua, tiga tahun nak pencin, dia dah start rasa tak nak ambil tahu pasal teknologi. Dia rasa sangat susah benda-benda ni. Rasa lebih selesa tulis tangan, mengajar depan-depan. So online learning ni is very tedious dan sangat mencabar bagi lecturer-lecturer seniors dekat UiTM pun. So dia orang sangat panik dan takut untuk meneruskan. Sebab culture ni lah. Ada tak mak ayah awak yang takut nak pegang komputer? As in kalau awak suruh shutdown pun dia tak reti. Padahal awak dah ajar dah.
dia kata takut meletup ke apa kan. So memang ada orang tu dia macam resistant to change. Dia jadi tak nak ubah diri dia. So macam mana nak menjadikan culture yang tak nak berubah tadi, yang resistance to change tu, supaya dia menyokong, supaya people ni menggunakan teknologi instead of go against technology. Cuba jawab dalam I discuss dalam I discuss pula, dalam discussion post, dalam learning activities. Okay, summary ni silalah baca dan quiz I akan buat nanti. Alright, thank you. That's all for chapter 7. Kita jumpa lagi next untuk chapter 8. Bye-bye.